Satu, dua, tiga. Hai, selamat datang ke channel Kampung Vlog. Hari ini bersama saya, Iman Samsi, dalam misi kita nak pasang hardware. Okay, macam korang tengok ni, apa benda kan yang ada dekat sini. So ini adalah basic, kira macam entry level lah. So bagi korang yang nak tengok newbies pasang hardware PC, ini memang video untuk korang. So apa lagi, jom. Okay, sebelum kita pergi lebih lanjut, first kali yang aku nak kenalkan kat korang, casing. Okay, casing yang aku pakai ialah daripada Segotep. Okay, Segotep Prime M nama dia. Kat sini kalau korang boleh tengok ada disediakan satu USB 3.0, ada dua USB 2.0, audio dengan mic. So ni power on off lah. Okay, dekat sini dia ada filter habuk lah. Just korang boleh cabut, cuci, letak balik. Okay, benda yang kedua paling penting ialah kita punya processor. Processor kali ni aku pilih daripada AMD instead of Intel. Sebab apa? Sebab dia lagi murah lah bagi aku. Harga is everything lah bagi aku. Okay, dia punya spec pula 6 core 12 thread processor. Dia punya speed 3.9 GHz max boost, 3.4 GHz base. So aku pilih 52600. Okay, dah. Okay, yang seterusnya adalah kita punya PSU, power supply lah. Power supply kali ni aku pilih 550 watt. Kalau korang boleh tengok sini, daripada iGo. iGo ni bukan full modular. Kalau full modular kita boleh campur pasang. Ini dia terus lekat dengan dia punya PSU. Ini warranty 3 tahun. Okay, motherboard yang aku pilih untuk kita combine dengan processor dengan aku punya RAM. RAM sekejap lagi aku terangkan. Okay, ini motherboard daripada MSI B450M. B450M aku pilih sebab dia dah ready 2K AMD Ryzen. 2K AMD Ryzen ni korang dah tak payah update BIOS lah. Dia boleh support 2K processor semua. Okay, dia ada satu M2 SSD lah kat sini dan dia dah ready, just plug and play je. Okay, macam yang aku cakap tadi, RAM kat sini aku pilih, terbalik, daripada PNY Accelerate. Dia punya size aku pilih 8GB, speed 3200 MHz. Dia datang sekali dengan RGB lah, baru ada gaming hype kan. Untuk graphic card aku pilih graphic card RX 580 lah. Daripada Maxsun ke apa nama dia? Maxsun ke Maxsun? Maxsun RX 580. Tulis AMD. Ini kalau korang boleh baca, korang baca. Aku tak boleh baca. Tu tulis Jawi aku rasa ni. Okay. Untuk kita punya memori, aku pilih dua. Aku spekkan dua. Satu SSD, satu HDD. HDD ni aku pilih 1TB WD Blue. Okay, ini aku lebih prefer simpan game lah. Untuk OS aku simpan dekat SSD M2 daripada WD Blue juga. Size yang aku pilih 250GB. Okay, ini last kali lah. Kalau kau tak nak letak pun tak apa. Ini je aksesori daripada Funko Pop. Kali aku pilih Perfect Cell sebab aku minat Dragon Ball.
Lagi dong guys. Tuh, tekan le.